Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, selamat malam sebenarnya. Dah pukul 11 malam. Okey, malam ni aku just nak buat sedikit penyelesaian berkenaan dengan masalah bihun yang ada dekat aku punya MX 800 ni, Seahawk. Aku beli satu set dengan dia punya Road Explorer. Okey, apa yang berlaku? Aku kalau setiap kali main ni yalah, kalau tak berhati-hati sedikit kan. Kalau berhati-hati pun kena sebenarnya. Tiba-tiba je dia keluar seketul kumpalan bihun. Babe, aku cakap korang, kalau bed casting tu, bihun, kita masih boleh nak selesaikan. Tapi kalau dia ni keluar sekali keluar bihun, dengan tali yang kecil, foundation yang diameter rendah ni, ui, potong je lah. Okey, apa yang aku dapat tahu, masa game aku yang video yang ketiga yang siakap dapat kecil besar ni, aku kena bihun. So, ada seorang member aku cakap, Ibu jari lagi. yang aku kena kikis dia punya cap. Ni. Dia punya cap. Minum dulu. Kopi bini buat. Okey. Member aku cakap kita kena kikis cap dia. Cap dia ni supaya kalau kau tengok yang original ni, mana kamera aku ni, dia ada gap sikit kat atas. Dia ada gap sikit daripada lips spool. So basically dia kata kena kikis. Kena kikis yang hitam ni sedikit untuk dia dapatkan gap yang rata dengan lip spool ni. Apa yang aku fikirkan, okay, bila kita tengok kat dalam, dia ada dua, drag washer, set of drag washer, yang kalau kau tengok ketebalan dia pun, kalau kita letak, dia seakan-akan tebal yang terangkat daripada cap tadi. So rasanya memang tak perlu kita kikis kita punya cap ni dulu. Aku nak try nanti. Okey, cuba kita buat dulu sekejap. Masuk dulu. Kena beli lampu lah aku ni. Masuk dulu. Kita masuk cap ni. So, masuk cap ni ke? Kita belakang ada satu cap ni. This one. Dia ada dua Satu yang tak ada dia punya locker, satu yang ada locker. So mungkin aku pakai yang tak ada locker punya, sebabkan yang kat atas cap ni tadi dia tekan pada yang tak ada locker. So yang locker ni aku simpan dulu. Kita masuk. Ada beza ke yang locker dengan tak locker tu? Wah. Kita masuk. Kita tutup. Dalam sikit dah jadinya. Okey, dia ngam. Tapi rasa kursi dia rasa tak sedap betul. Dia main drag pula. Kalau kau tengok drag dia tak konsisten lah. Kita try pakai yang ada locker pula. Okey. Yang ni agak konsisten sikit. Ini agak konsisten. So, better pakai yang ada locker tadi. Tapi, dia akan hakis tak kalau pakai macam tu? Cuba aku pakai full balik. Tengok macam mana dia drag. Okey. Oh, lain rasa dia, babe. Lain rasa dia. So, ada masalah sikit. Apa yang berlaku? Kalau aku pakai satu washer, dia punya pusingan tu tak konsisten. Brake dia tu. Kadang-kadang dia macam kesat sikit. Aku ingatkan pasal plate drag yang tak ada locker. So, bila aku pakai ada locker, mula macam smooth. Tapi, kemudian tu sama juga. Dia ada juga masalah yang sama. Aku akan kikis lah dia punya cap untuk drag tu. Yalah, kita proceed je lah macam tu. Okey, aku dah tandakan dia.
Jom kita start kikis. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, dah sampai. Kita try tengok ngam ke tidak. Kita try tengok ngam ke tidak dulu. Yang lain bro. Okey. Rasanya dah ngam kot. Betul tak? Tengok. Ngam tak? Ngam Ngam. Yang halus untuk kita finalisekan kerja kita. Nampaknya aku dah terkikis dia sengit ke? Tak ada kot. Okey. Aku dah selesai kikis. Drag dia kuncun, tak ada masalah. So, aku rasa itu je lah kot. Alright, tu je perkongsian aku pada hari ini. Cubaan aku untuk menyelesaikan masalah birdnest yang ada pada aku punya MX800 ni. Sekarang kau tengok dia punya, mana kamera aku sini. Okey, dia punya ni pun dah rata. Sebenarnya tak rata, ada sikit je lagi, tapi tak apa, aku malah nak ni lagi dulu. Nanti aku tekan balik. Dah rata lah, kira dah rata dah ni So, nanti kita akan test sama ada ianya benar-benar berkesan ataupun tidak. Aku boleh balik kerja. So hari ni kita nak test kita punya ultralight ni, sama ada dia bihun ataupun tak. Selalunya dalam 5 kali balingan dia dah start. Lah. Kalau boleh, kalau dapat strike pun bagus juga. Kita nak drag dia kan. Let's go. Alright. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Okey. Sekarang kau tengok tak ada bihun langsung. Kira mission accomplished. Kita balik. Ruang dah selesai test. So kesimpulan dia dah okey. So lepas ni tak ada masalah bihun lagi. Nanti aku nak kena beli tali baru pasal tali dah tinggal sikit. Sayangnya tak dapat strike. Kalau dapat strike dapatlah aku test ikan drag tu punya kekuatan. So cukuplah setakat ni. Kita jumpa lagi pada episod akan datang. Okay, bye. Assalamualaikum.